Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Yang duduk belah sana tu okey ke KO? Okey. Syukur alhamdulillah. Yang duduk depan ustazah, belakang, kiri, kanan, atas tak ada, bawah, belakang kan. InsyaAllah semuanya dirahmati Allah. Kerana apa? Muslimat dirahmati Allah. Kita sedang menekuni majlis ilmu kecintaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang menuju ke majlis-majlis ilmu diumpamakan seperti orang yang menuju ke jalan-jalan jihad. Kita tidak lagi berperang di jalan Allah hari ini, walaupun saudara-saudara Islam di mana-mana ditindas. Kita tak mampu berbuat apa-apa, perteguhkan dengan doa. Menangislah dalam hati kita kalau mereka klaim dengan Allah apa yang orang Malaysia telah buat untuk kami, sedangkan kita seakidah mengucap syahadah yang sama. Kita tak mampu bantu apa-apa, tapi dengan keberkatan majlis ilmu ini, marilah kita gagahkan diri untuk menghadiahkan doa yang paling ikhlas. Selamatkan seluruh saudara-saudara Islam di atas muka bumi Allah ini dan hancurkan seluruh musuh-musuh Islam. Yang mana muslimat dirahmati Allah yang punya niat-niat jahat kepada agama Allah ini. Tak salah kita berjiran dengan orang yang belum Islam, tetapi kita takut untuk berkawan dengan orang yang memusuhi Islam. Sebab bila namanya musuh itu, muslimat dirahmati Allah, dia punya nawaitu jahat di dalam hatinya. Dan kita takut kita ini bukan orang Islam yang kuat. Mana? Maka mintalah kekuatan kepada Allah dengan la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Majlis ilmu dihantarkan para malaikat Allah ke dalamnya. Maka rugilah orang yang menidurkan hatinya daripada doa. Okay? Jadi biar tidur matanya, jangan tidur hatinya. Okay? Kalau tidur mata, kawan sebelah boleh cubit lagi. Tapi kalau tidur hati, tak ada siapa yang boleh cubit. Maka hadirkan diri kita seperti, hadirkan hati kita seperti mana hadirnya jasad-jasad kita ke majlis-majlis ilmu. Tabarakallah, muslimat dirahmati Allah. Bukan tak ada benda yang penting kat rumah, tapi kita keluar juga daripada rumah. Mudah-mudahan yang di rumah selesai, yang di luar rumah pun selesai. Sebagai apa? Tanggungjawab hablum minallah diselesaikan, hablum minan nas juga diselesaikan. Kerana kita tetap isteri, muslimat syurganya adalah suami. Kita tetap ibu kepada anak-anak kita. Jangan hadir majlis ilmu, anak-anak kita kebuluran di rumah. Kan? Mak kata makan santapan rohani saja. Sarapan pagi tak payah. Jenuh kita muslimat. Dia claim depan Allah nanti jenuh kita. Kalau anak-anak dah boleh cari makan sendiri tak apa. Ni anak-anak kecil kita, tengah hari lepas majlis ilmu pula maknya pergi ngetih pula kan. Kan tak makan lagi tengah hari anak-anak. Jadi depan Allah nanti dia claim mak sibuk pergi majlis ilmu kan. Maka makanan untuk anak-anak pun tak ada. Jadi perbetulkan. InsyaAllah hari ini tahniah kepada seluruh yang hadir. Anda mendatangi majlis ilmu yang ke-100 di Masjid Ibnu Abbas. Betulkan saya kalau salah. Betul tak? Khususnya tahniah juga kepada seluruh pengurusan muslimat AJK Masjid Ibnu Abbas. Sesungguhnya bukan kerana kita, bukan kerana hebatnya kita, muslimat dirahmati Allah, tanpa izin Allah semua ini tidak akan berlaku. Okay, kita boleh tahniahkan siapa saja yang menjadi tulang belakang, tetapi paling penting syukur dengan Allah yang sesungguhnya. Punya iman saja tapi tak punya sihat dan semangat, muslimat tak mampu melakukan sedemikian. Maka iman kita sulami insya-Allah dengan syukur kepada Allah. Orang yang bersyukur dia pasti bahagia. Dia pasti tak rasa penat bila berada di jalan-jalan Allah. Maka kitalah antara orang-orang yang mudah-mudahan dicurahkan rahmat oleh Allah kerana menghadiri perkara-perkara yang disusun elok ke jalan-jalan Allah. Jadi bukan mudah tau nak merealisasikan kuliah yang ke-100 dalam setahun. Okay? Jadi bila yang 100 ni diminta saya untuk tutup dengan solat sunat tasbih. Tapi Allah bagi cuti, nak buat macam mana? Kita tutuplah dengan kuliah.
dengan majlis ilmu juga. Jadi insya-Allah seluruh yang 100 itu ada orang yang 100 kali hadir di sini. Kalau 100 kali hadir, rasa-rasalah 100 kali hadir. Saya nak bagi hadiah yang special ni kat Teh. 100 kali hadir. Tapi kena ada bukti jugalah kan, semua pakai angkat tangan jenuh kita. Baik muslimat, gurau saja. Kita tengok sekejap isi kandungan buku ini. Kenapa patah balik pada isi kandungan? Ustazah Zai sebulan sekali bawa kitab Penawar Bagi Hati, muslimat dirahmati Allah, yang versinya mungkin lain daripada yang kita gunakan di tempat-tempat lain. Kerana apa saya mendepani ibu-ibu yang kadang-kadang nak pakai kitab-kitab lama tu tak faham sangat bila kita baca. InsyaAllah buku ini muslimat dirahmati Allah, kita baca sendiri-sendiri pun kita boleh faham, mudah-mudahan ya. Tengok bab yang pertama, kita belajar dulu pengertian hati. Manusia hidup tanpa hati, itulah manusia yang mati. Maka pastikan dalam hidup kita ni muslimat dirahmati Allah, bukan vitamin untuk diri jasad kita sahaja, tapi apa vitamin hati, apa tonik hati. Muslimat, itulah dia insya-Allah hadir ke majlis-majlis ilmu. Pagi tadi saya menulis, saya tuliskan apa muslimat dirahmati Allah, saya kata semua kita sedia maklum setiap hari kita akan didepani dengan permasalahan, dengan ujian. Sebab kita tahu hari-hari ni hidup kita penuh dengan ujian, macam-macam ujian. Kita nak duduk atas kerusi sebab sakit peha, sakit kaki, tengok-tengok kursi habis, tu pun ujian juga. Ingat ujian besar-besar saja ke ujian. Macam mana kita nak pujuk hati kita dengan sabar? Muslimat dirahmati Allah, hati ini vitaminnya tak lain tak bukan adalah ilmu. Jadi saya kata buat persiapan. Kita dah tahu hari-hari kita akan menempuh ujian, kita akan berdepan dengan masalah, muslimat dirahmati Allah, maka buatlah persiapan. Ada pula orang yang komen, persiapan yang macam mana tu ustazah? Maka ustazah pun jawab, keraplah hadir ke majlis-majlis ilmu. Sebab testimoninya sangat ramai. Siapa dia muslimat dirahmati Allah? Ramai wanita yang mendatangi ustazah, muslimat. Ya Allah ustazah, kalau dulu saya diuji macam ni mungkin saya boleh gila. Kalau dulu saya diuji macam ni ustazah, mungkin saya dah mati bunuh diri. Jadi apa sekarang nikmatnya muslimat? Dia diuji tapi dia masih boleh mendepani, Masya Allah, kesan ilmu. Jadi bila ramai yang hadir kepada ustazah demikian, inilah hati yang telah mendapat tonik, mendapat vitamin. Bila kita sudah punya tonik hati, kita akan terus-terusan semangat untuk meneruskan kehidupan. Kerana muslimat dirahmati Allah, suka atau tidak, selagi ajal belum tiba, kita wajib meneruskan kehidupan. Kerana kehidupan ini adalah amanah daripada Allah. Setiap helaan nafasnya jadikan ibadah, ada Allah di dalamnya. Maka inilah hati yang sentiasa sihat. Nak kena kenal hati kita. Sebab Saidina Ali kata ada ramai orang yang dah mati, mati saja masuk dalam kubur, barulah hati dia hidup. Hatta atana al-yaqin. Maknanya apa? Dah mati barulah. Betul rupanya mati ni. Kena masuk dalam barzakh rupanya aku. Aku kena tinggalkan seluruh harta benda dunia, keluarga yang aku sayang rupanya. Selama ni aku ingatkan betul-betul saja. Nah, baru hidup hatimu setelah matimu. Ini manusia yang rugi. Hidupkan hati kita saat kita hidup. Walau sakit dan derita bagaimana, insya-Allah kita akan bertemu dengan kebahagiaan. Itu satu. Kedua, bagaimana mengenal keaiban diri. Muslimat dirahmati Allah, kekanda bonda, sahabat handa yang saya kasihi, mungkin ada anak-anak yang cuti sekolah dibawa juga ke sini. Kita datang ke majlis ilmu bukan untuk mencela, caci, selak aib orang lain, tidak. Tetapi untuk muhasabah diri. Apa lagi kurangnya diri kita ni sebagai hamba Allah, untuk memperbaiki diri. Muslimat, selama ni kita rasa mungkin kita betul belaka. Saat kita merasa diri kita betul, inilah kita telah melakukan salah yang sangat besar. Maka apa tujuan kita belajar? Adalah untuk menyelak, mengenal keaiban diri sendiri. InsyaAllah dengan orang yang menjadi orang berilmu, dia makin lama seperti padi, makin tunduk, makin tunduk. Tapi kalau dia mendakwa dirinya berilmu, tapi makin sombong dan makin tinggi, yang masuk ke dalam hati itu bukan ilmu. Tetapi muslimat dirahmati Allah, telah dibisikkan kejahatan-kejahatan oleh syaitan. Engkaulah yang paling hebat. Kalau tak ada engkau, tak jalanlah semua program macam ni. Ni bahaya ni muslimat dirahmati Allah. Sebab segala-galanya kita nak lihat keaiban diri. Maka kita akan perbaiki.